Kita tunjuk lagi eh macam mana nak buat petu bahagi. Saya akan buat latihan kendiri 2.5. Saya buat D. Saya buat D eh. Y sama dengan X kos 3 tambah 1 bahagi 2X tolak 1. So dy, sorry, u sama dengan X kos 3 tambah 1. V sama dengan 2X tolak 1. Du dx sama dengan 3X kos 2. Dv dx sama dengan 2. So dy dx sama dengan v. Mesti start dengan v. V du dx. So 2x tolak 1 kali 3x kuasa 2. Tolak, mesti tolak. U dv dx ini. So 2 kali x kuasa 3 tambah 1 bahagi v kuasa 2. Okay, so saya settlekan yang atas. So dapat 6x kuasa 3 tolak 3x kuasa 2 tolak 2x kuasa 3 tolak 2. Okay, so saya dapat 4x kuasa 3 tolak 3x kuasa 2 tolak 2 bahagi 2x tolak 1 kuasa 2. Okay, settle. Okay, kamu boleh try lah.